pertengahan tu. Jadi nak abang kat kita, pertemuan di kat situ bukan pertemuan turun guna lutut pun betul, turun guna tangan pun betul. Yang tak betul turun pala tu. Sami liman hamida, Rabbana lakal hamd. Pirah aku. قال النبي صلى الله عليه وآله وبركه وسلم سلام قبل الكلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وعلى آله وأهل بيته والصحبه أجمعين اشهد ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ونشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ومن شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim. Wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hirzal mursalin wa ilham al malaikat muqarrabin Allahumma agnina bil wa zayyina bil halmi wa akrimna bil taqwa wa jamilna bil afiyah نويت تعلم بتعليم وتذكر بتذكير ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء الى الهدى ودلاله على الخير ابتغاء وجه الله وقربه ومرضاته وسوابه لله تعالى اللهم العن الكفر والمبتدع واليهود والمشركين والمنافقين Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'adaina Wa na'udhu bika min syururihim Allahumma baddil isyam lahum Allahumma fariq jam'ahum Allahumma syadid kalimatahum Allahumma zalizil aqdamahum Wa salit alaihim kalban min kilabik Allahumma sunal islam wal muslimin Wal mu'minin wal mujahidin Wal mustada'afin fil ghazza Wa fil difah Wa fil sham Wa fil filastin Wa fil kulli makani Wa kulli zaman Allahumma arham ummatan sayyidina Muhammad Allahumma salim ummatan sayyidina Muhammad Allahumma alif bayna qulubina Wa aslih zata baynina Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah Wa na'udhu min sakatika wal na'af Rabbi syurah li sadri wa yasir li amri Wa halul uqdata min lisani yafqahu qawli Rabbi ja'alni muqimah salah Wa min zuriyati rabbana wa taqabbal du'a Amma ba'ad Alhamdulillah Terima kasih pertama-tama yang saya ucapkan Kepada peneraju acara Tuan Haji Ramli Barisan pimpinan tertinggi Utama Sayyidul Fadilah Tuan Imam Surau al Iman, Taman Lembah Hujang Mabuk Mabuk kan? ke bidung kan? Betul ya kan? ni Buat silap naik lah kita Dan juga KRT ya? Rukun Tetangga Yang berkolaborasi untuk merealisasikan pertemuan rapat kita pada malam ini dan moga-moga salam perkenalan awal kita mulakan ini Allah Subhanahu wa taala angkat nobat pertemuan kita sebagai majlis ilmu. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala naungkan dengan naungan para malaikat dan Allah Subhanahu wa taala mengganjar berikan kepada kita pada setiap usaha yang kita lakukan sekecil-kecil benda yang kita usahakan untuk menjadikan nyata pada malam ini dimasukkan dalam gedung industri pahala kita di akhirat kelak insya-Allah amin dan kita bermohon juga kepada Allah Subhanahu wa taala Allah mubarik lana fi rajab wa sya'ban wa ballighna ramadan diberikan keberkatan pada bulan rejab dan diberikan juga keberkatan pada bulan Syaban dan insya-Allah disampaikan kita ke dalam bulan Ramadhan Seterusnya, seawal awal kalam kita panjatkan kesyukuran kadrat Allah Azza wa Jalla wa ala dengan faham, sedar dan segar bahawasanya Allah jualah yang menciptakan langit dan bumi serta apa yang ada di antara keduanya dengan kekuasaan mutlak milik Allah dan ketunggalan Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya selawat serta salam Kata junjungan besar baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi Manusia menjadi asbab musabab paling utama dan mulia. Saya kita diberikan kebaikan, kita dihimpunkan dalam ketaatan, kita diberikan pinjaman iman dan Islam sampai ke malam ini. Justru perbanyakkanlah oleh kita untuk berselawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi Kerana perintah selawat ini kata Imam Al-Jazuli dalam kitabnya adalah ilal khairat Tiadalah perintah Allah yang mempertamakan dirinya dan mengkeduakan malaikat dalam melakukan melainkan perintah selawat. Tak ada satu pun perintah Allah Ya Allah subhanahu wa ta'ala tunjuk contohkan Allah dan malaikat buat dulu melainkan perintah selawat. Tentang buka daripada Al-Quran sanding-ganding kalimah iman dia akan didatangkan selepasnya ataupun sebelumnya apa yang disebutkan sebagai perintah Allah. Antara ayat yang mudah untuk kita capai Bila kita baca ayat iman Selepas itu dia akan main ayat amal Bila Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan dalam surah Al-Baqarah Ayat yang ketiga Al-ladhina yu'minu kata Allah Kan? Al-ladhina yu'minu Cerita tentang iman tu Al-ladhina yu'minu bil ghaibi wa yuqimu Nas-salah Wa mimma radaqnahum yunfiqun Kemudian mai lagi ayat bab puasa Allah Taala sebut dengan kalimah iman ya ayyuhallazina amanu iman kutiba alaikumus siyam datang perintah puasa dalam surah as illal ladina amanu wa amilus saliha. bila mai bab iman dia akan mai dengan bab amal soleh tak ada satu pun ayat dalam al-Quran yang ditinggal sendirian kalimah iman tanpa dikapit dan rapit dengan kalimah amal akan mai juga lepas daripada kalimah iman dia akan mai apakah perintah amal dia sebab itu semua kalimah amalan ataupun perintah yang ada dalam al-Quran selepas daripada perkataan iman semuanya adalah titah perintah yang perlu untuk dilakukan di atas batu jembala kita kitalah yang kena buat melainkan kata Imam Jazuli selawat kenapa kerana dalam selawat ini, bila mana kita dengar, letakkan kalimah yang dilawungkan dan dingaumkan oleh para khatib, setidaknya para bilal di masjid-masjid ketika mana datangnya khutbah hari Jumaat. Ah, akan disebutkan ayat daripada Al-Quran, Inna wa Malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhal amanu sallu alaihi wa sallimu taslima betapa besarnya selawat sampai Allah Taala meletakkan dirinya pada perbuatan yang pertama dan mengkeuduakan malaikat dalam melakukan iaitulah mengajak orang beriman pada kalimah ya ayyuhallazina amanu kenapa digunakan kalimah amanu alif mim nun waw alif nak habaq kata siapa-siapa yang ada iman iman dia tebal nipis dalam jangkat lebar kecil duduk dalam keadaan banyak ataupun sikit sekelumit iman barang satu inci mahu satu hun kalau kata dia tu ada iman maka dia akan jadi orang yang tidak ada masalah untuk memperbanyakkan selawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam justru bersyukurlah kalau kita masih lagi diberikan hati untuk memperbanyakkan selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan Imam Jazuli juga menyatakan Barang siapa memperbanyakkan selawat akan dirahmat oleh Malikul Jabbar. Barang siapa memperbanyakkan selawat akan didoakan oleh Malakul Akhyar. Barang siapa memperbanyak selawat akan diberikan syafaat oleh Rasul Al-Mukhtar. Maksudnya begitu besar balasan kebaikan ganjaran kenikmatan pada jalur selawat ya Allah Subhanahu wa taala izin lembutkan lidah kita untuk lantunkan dan Allah Ta'ala ringankan hati kita untuk rasakan. Justru, perbanyakkanlah oleh kita untuk berselawat ke atas baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Setidaknya, moga-moga dengan banyaknya berselawat, kita didudukkan bersama baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di akhirat kelak. InsyaAllah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama salaita ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Baik. Tuan-tuan sidang hadirin muslimin mukminin rahimakumullah sekalian. Pada malam ini saya mengambil maklum daripada Al-Fadil Ustaz Haji Luqman Hakim bin Muhtar Untuk jadi galang ganti Menyampaikan ceramah Pada tuan-tuan Kerana ketika saya dapat panggilan petang tadi Al-Fadil Tuan Haji Ustaz masih lagi ada dalam perjalanan Bergerak untuk bermudik ke kampung Balik daripada Selangor Dan tadi ketika mana dapat panggilan pun Masih lagi dalam perjalanan Tak sampai pinang ni eh, Petang tadi Kita pula tadi lepas jumaat baru duk pi turun sungai baru duk pi menjala hari ni lepas kata udang naik banyak sangat udang galah boleh lah lepas tu dan dekat dengan asyak balik main rumah baru dapat panggilan telefon baru duk nak besing tahu dia kata malam ni kalau boleh abang Main lah ke taman boh ni Kata boleh dan dad tu pasal daripada rumah saya 53 minit ni perut duk ketak dik-dik kan ni pasal tadi tomeh darat lah tinggal nak nak bubuh udang lah, lah kan duk risau lagi kalau kita balik tinggal hak galah saja naya kita kan tapi kerana untuk bersama dengan tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala takdir tentukan untuk kita berjumpa saya berkhidmat di Pulau Pinang di kompleks Darul Hidayah Pematang Tok Gelang, di bawah kelolaan takbir urus Majlis Agama Islam Negeri kompleks ni adalah kompleks untuk uh, saudara baru di Suruh Pulau Saya terlibat dalam pengurusan saudara baru ini secara rapat dan dekat sejak daripada tahun 2008. Cumanya dilantik oleh majlis untuk memikul tugas sebagai tenaga pengajar di sana bersama dengan al -Fadil Ustaz Muhammad Syah Syamuga. Sekali tu. Cuma dia mengajak hari Selasa dengan kami, saya mengajak hari Isnin dengan Abu. Kita juga berkolaborasi dalam Uh, kursus pemantapan akidah orang yang baru masuk Islam, street dakwah, interfaith dialog, perbandingan agama. Kita juga terlibat secara rapat dalam bab berkenaan dengan uh, istitabah. Istitabah ni mungkin satu perkara yang baru tetapi dia adalah satu istilah yang kita guna apa yang disebutkan sebagai murtad di Pulau Pinang uh, secara khusus. Dan alhamdulillah pada malam ini uh, saya diberikan kesempatan oleh Allah Azza wa Jalla wa Ala untuk bersama dengan tuan-tuan dan sebelum saya mulakan bicara saya ingin ucapkan sampaikan salam daripada al-fadil tuan haji ustaz Luqman al-Hakim bin Haji Mukhtar dengan lafaz kalimah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan hadirin muslimin mukminin rahimakumullah sekalian. Tajuk yang diberikan galas tanggung ke atas saya untuk saya bawa hadap tunjuk ke hadapan tuan-tuan pada malam ini sekadar untuk perbincangan bukanlah bertujuan untuk mengajar ataupun lebih daripada itu bahkan sekadar untuk berkongsi rasa dan getar debar bagaimana kita seharusnya menekuni dan meneliti mencermati apa yang disebutkan seperti mana yang tertera pada tajuk tipu daya syaitan perlu untuk diambil ingat betapa manusia yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan berada pada kedudukan yang sudah pun diganggu gugat oleh sifat kesyaitanan sebelum diturunkan ke muka bumi. Sebelum Nabi Adam AS diturunkan ke bumi ini, manusia iaitu Nabi Adam AS sudah pun diganggu gugat oleh syaitan. Yang mana syaitan ini perlu untuk kita faham, ia adalah nama sifat yang buat benda-benda ni adalah iblis. Iblis tu nama dia. Ha? Nama makhluk tu iblis. Sifat dia syaitan. Apa maksud iblis? Iblis daripada kalimah kata ulama ablasa. Ablasa ni bermaksud putus asa, kecewa, menyesal. Sebagai ulama mengatakan iblis datang daripada kalimah balasa iaitu dia suka balas dendam. Pernah dengar balas dendam? Satu lagi dia suka balas selipar orang. Itu setan juga lah. Balas. Jenis suka duk balas. Balas ni semangat dan juga sifat iblis. Syaitana. syaitan daripada kalimah syutun. Yang bermaksud jauh dari rahmat Allah. Daripada kalimah syaitana bermaksud imtina'i. Maksudnya dia memalingkan. Dia talih, Dia bukan saleh. Kalau saleh bermaksud orang tu. Zali kaliman khasyia Dia jadi orang yang mana semakin banyak dia tahu, semakin banyak dia mengaji, gerun dia, tunduk dia, takut dia kepada Allah SWT. Itu salih. Tetapi bila mana dia tidak memiliki salih, maka otomatik dia memiliki sifat toleh. Apa itu toleh? Imtina'i. Iaitu berpaling. Kita pun orang Melayu ambil perkataan toleh. Eh? Apa maksud toleh? Toleh ke belakang kan? Bila sebut kita panggil dia toleh-toleh. Ha, jadi toleh itulah yang dikatakan lawan kepada sifat soleh. Bila mana Nabi Adam AS, AS diciptakan, sebelum ditiupkan ruh pada kalaf, pada kalam kaf dan nun kun fayakun Allah azza wa jalla wa ala syaitan yakni iblis yutawifun dia melakukan tawaf mengelilingi pembinaan jasad nabi adam alaihi salam kalau ikut dalam kitab qisasul anbiya daripada doktor abdul salah fatih al khalidi Allah Yirhamhu. dia membicarakan betapa manusia ini diciptakan daripada tanah kemudian di buat dengan gaulan-gaulan tertentu pada peringkat-peringkat tertentu sampailah kata Allah Subhanahu wa taala manusia itu dibakar menjadi seperti tembikar kal tafakhar ha? Allah taala ciptakan kita kal fakhar ni dalam surah ar-rahman kalau tuan jumpa nanti dia akan bagi banding pula dengan qalaqal uh, janna min marijim min nar kata Allah azza wajalla wa bila mana diciptakan siap sempurna nabi adam alaihi salam antara lain yang disebutkan wa nafsim wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha itu juga ada dalam surah asy-syam surah yang ke-91 ayat yang ke-7 dan ke-8 bila sebut kata manusia nabi adam alaihi salam sudah mula diciptakan belum lagi ditiupkan roh dan syaitan iblis telah pun melakukan tawaf maka apa dia buat dia telah pun mencari-cari apakah kelemahan yang ada pada makhluk yang bernama insan ini dalam al-Quran Allah Taala kenalkan kita pada banyak panggilan ada disebut dengan kalimah basyar waktu Nabi Adam memegang panggil panggilan dengan panggilan abal basyar ataupun abul basyar kita juga adalah anas An kita juga adalah ins kita juga adalah insan kita juga adalah ummah kata ulama semuanya dalam dapatan penciptaan makhluk yang bernama manusia ini ketika mana Allah Taala cipta iblis dapati ada beberapa rongga sehingga dia mengkalamkan kepada Allah betapa penciptaan makhluk bernama manusia ini ada kelemahan ada lubang dan ada ruang bagi dia ini semua adalah peluang sehinggalah Allah Subhanahu Wa Taala turunkan perintah Allah Ta'ala perintahkan kepada para malaikat untuk bersujud kepada Nabi Adam AS. Illal Iblis. Kecuali Iblis. Dan Iblis ini, dia tak mau sujud. Bukan sebab dia rasa dia menolak perintah Allah. Tetapi dia tak mau sujud sebab bagi dia tak layak untuk bersujud kepada satu makhluk yang diciptakan daripada tanah. Sedangkan dia Iblis keluarga daripada jin kata Allah setidaknya dalam surah kahfi ayat ke-50 betapa manusia banding bezanya kita ini berasal daripada dua ketetapan kewujudan iaitu yang pertama min tin daripada tanah yang keduanya adalah mimma immahin daripada air mani yang hina bagi jin iblis syaitan ataupun nama-nama glema yang lain hantu kat lima pocong hantu raya plesit segala mangkak mana ada tu semua adalah jin. Wa qala qal jana mim Datang ciptaan mereka daripada lolongan api. Bila mana iblis tidak mau bersujud kepada Nabi Adam pada faham dia dia tak sujud sebab makhluk tu. Tetapi dia terlupa Allah Ta'ala tak suruh pun dia cek makhluk tu macam mana. Allah Ta'ala cuma perintah ke atas dia melakukan sujud. Dan dia menolak perintah Allah. Dan akhirnya apa berlaku? dia direjam oleh Allah Azza wa Jalla wa'ala dan pada saat itu tidak lagi dipanggil dengan panggilan Azazil ketek Ibn Kathir ditukar menjadi Iblis kerana, kerana apa? sebab dia merasakan kecewa dan menyesal menyesal itu bukan pasal menyesal sebab dia tak sujud menyesal itu bukan sebab dia menyesal dia tak ikut perintah Allah sampai ke hari ini tu dia menyesal tu dia menyesal pasal Allah cipta Nabi Adam sampai ke hari ini sebab tu dalam solat kita bila kita terlupa apa kita kena buat sujud sahwi. Kenapa sujud? Maka kata ulama sebab dalam banyak-banyak perbuatan dalam rukun solat perkara yang paling menjadi benci di kalangan iblis dan juga syaitan adalah ketika mana anak-anak cucu Nabi Adam ini melakukan sujud. Kenapa? Dikarenakan sujud itulah iblis dan syaitan telah dinerakakan oleh Allah Azza wa Jalla wa'ala. Sebab tu kita kalau tidak mahu menjadi orang yang tertipu daya dengan iblis dan syaitan, jadikan diri kita, masukkan diri kita dalam golongan orang yang banyak bersujud. Ha? Eh? Ada satu cerita. Satu cerita, cerita lah. Tak tanya pula, dalil pula. Tak, ni cerita lah. Kan? Satu hari syaitan main dekat satu orang budak. Lah. Satu orang budak. Dia main pada waktu maghrib, dia tengok budak ni semayang maghrib pukul 8 suku lah baru main. Jadi dia kata dia ni ada potensi ni, aku nak masuk selit. Sebab syaitan dia suka untuk mengganggu anak cucu Nabi Adam. Jadi bila dia tengok budak ni macam satu macam yang ada. 8 suku baru main maghrib, dia pun main rapat sikit. Isyak pukul apa? 11.30. Pasal siapa lewat sangat? Pasal duk push rank. Duk main mobile legend. Duk main roblox. Duk main game. Tengah malam budak ni tidur, dalam mimpi syaitan mai. Syaitan beritahu dekat dia, syaitan nak berkawan. Akhirnya sampai lewat waktu subuh, bila subuh azan berkumandang, budak ni bangkit. Syaitan kata, relax lo, bau azan, bukan komat. Dah komat, dia kata relax lo, bau komat, bukan mayang ni. lagi kali ruyuk, pukul sembilan setengah, baru jaga. Dan budak ni pun tak kodoh apa, sambung sampai ke lohok. Sampai di luar tu lho, Setan syaitan mula rasa risau sebab budak ni tak semayang. Budak ni tak tak semayang lohok. Sampai dah rapat dengan waktu asak pun tak semayang. Eh, dia kata ni kasak eh. Setan pula risau. Masuk waktu asak pun sama. Ruyuk. Pukul 7.40 pun duk ada dekat padang ni. Bukan di sini lah. Belah Burkina Faso budak ni duduk. Jauh, jauh, jauh. Jauh sangat. Jadi sampailah waktu maghrib dah habis. Malam tu waktu tidur. Syaitan tu datang dalam mimpi budak tersebut. Dengan mengatakan kepada budak ni hari ini saja perkawanan dan persahabatan kita. Pasal apa? Aku tak mau dah kawan dengan hang. Pasal apa tak mau kawan dengan aku? Ngeri aku. Pasal apa ngeri pula? Hang nak tahu tak? Iblis itu dia tak sujud sekali ya. Eh. Terus masuk dalam neraka jahanam. Hang tak sujud sehari dok dah berapa puluh kali? 34 kali sujud hang tinggal. Aku tak tahu neraka mana. Allah Taala nak letak hang. Boleh faham? Sampai tak sampai ke tak apa nak sampai. Boleh faham tak? Sebab itu syaitan dia akan mengupayakan diri dia cari seribu satu jalan untuk bagi kita jadi orang yang meninggalkan sujud kepada Allah. Macam mana pun. Tak kira lah apa pun. Sebab tu bila kita salat, kata Nabi SAW, bila mana satu orang angkat takbir, Allahu Akbar. Apa berlaku dekat syaitan ni boleh? Mereka akan berlari-lari, tercirik-cirik, terkencing-kencing. Terkentut-kentut dalam sebagai riwayat. Bila kita tak angkat takbir, oh Allahu Akbar, syaitan dia akan lari. Memang akan lari. Tak mana dia lari. Dia lari masuk bila ayah tempat-tempat untuk dia rehab balik. Rehabilitation. Untuk bagi dia punya badan okey balik. Sebab tu jaga. Hak kita-kita ni. Kalau waktu azan duk celapak masuk dalam jamban, try PJPN. Cek tengok. Kok-kok ada keturunan syaitan. Hari ni bila azan dia masuk dalam jamban. Masuk apa ni azan masuk jamban. Masuk jamban dah tahu dah azan. Jadi lugu mana? Rupanya ada sangkut put dengan syaitan juga. Kan? Lepas tu bila sebut kata benda tu. Bila pula syaitan akan datang. Ketika mana manusia mulakan qiyam. Di saat dia mulakan bacaan dalam salat. Maka syaitan akan datang ke dalam hati dia. Berlari di lapangan hati. Seperti berjalan di atas satu padang. Dan dia akan mengganggu setiap suis yang ada dalam diri kita. Hakadha, wakadha. Dia akan pergi kacau tani, pergi kacau tani. Dia kata semalam gol Faisal lalim tu cantik Kan Kita tengok pun rasa kalau boleh ingat Boleh menang 4-3 Lepas tu kita pun fikir balik Aku tengah solat ni astagfirullah Dalam hati duk fikir Maka dia akan pergi kacau talim pula Dia akan beritahu pula kata Ada dekat tempat mana-mana Shopee ada jualan murah ke apa-apa Kita tak layan dia akan pergi talim pula Dia hati ni dia macam kopi Dalam kapal terbang Dia nanti switch On, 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 on Dan dia nak tengok yang mana tak spark kalau dia on pak balik, dia akan buka alim pula. Sampai bila? Sampai kata Nabi, hatta kamu terlupa berapa banyak bilangan rakaat solat. Dan sebab tu Nabi bagi balik, dia punya reverse psikologi, kalau dah sampai tak ampa lupa, turun lagi bila dah habis solat, sama ada lepas salam atau sebelum salam, buat sujud sahwi. Ketika mana kamu melakukan sujud sahwi, maka iblis dan syaitan akan mengatakan, Ya wailah, celaka bolehlah kita. Pasal? dia kembali bersujud kepada Allah Azza wa Jalla wa Ala dan dia mengharapkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu kita kena tahu Lepas punya target, visi, misi iblis dan juga syaitan. Syaitan ini seperti mana yang kita selalu sebutkan, dia adalah S Y A I T A N. Syaitan yang ajak ilmu tambah alinaka. Syaitan adalah. Kerja dia adalah untuk cari orang join dengan dia masuk satu MLM yang memang akan ada dia punya HQ dekat Jahanam. Memang HQ dia adalah neraka. Macam mana dia punya tujuan dan tumpuan? Dua jalan. Satu, dia akan buat kita untuk jadi orang yang buat maksyat kepada Allah Subhanahu Wa Taala non-stop. Walaupun Pak Non dah stop, dia tak stop juga. Dia non-stop, terus-terusan. Dan yang kedua, kalau dia tak mampu untuk buat kita jadi orang yang bermaksyat berterus-terusan kepada Allah, dia tak mampu buat kita jadi orang takbur, dia tak mampu buat kita jadi orang riak, dia tak mampu buat kita jadi orang ujub, maka dia akan buat kita sikit ya, wushi ya, halui ya. Dia akan buat bagi kita rasa macam kita adalah orang yang paling baik di kalangan manusia yang ada. Sebab itu dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebutkan Iblis sebanyak 11 kali. Manakala syaitan daripada setiap nama kata kerja dan sebagainya disebutkan dalam ulangan 88 kali. 88 kali juga disebut pada kalimah malaikat. Karena itu bila kita sebutkan wa nafsi wa masawaha manusia ni bila dah siap sempurna ciptaan dia selepas 40 hari ketiga ditiupkan roh kemudian kita cukupkan bilangan kita punya kandungan yang untuk hari ini 9 bulan 10 hari kita lahir ke dunia maka on that time bila mai saja kita lahir ke dunia, antara benda yang kita akan usahakan adalah untuk mencari ilmu mengenal Allah Azza wa Jalla wa'ala dengan kita melakukan setiap amal salih. Sepanjang ekspedisi kembara kita menuju kepada Allah, maka syaitan tidak akan pernah langsung meninggalkan kita, tak akan pernah langsung untuk tidak mengambil peluang atas kelemahan kita. Karena apa? Allah Ta'ala sebut, فَأَلْهَمَهَا فُجُورُهَا وَتَقْوَاهَا Ulama mufassirin berbincang berkenaan ayat ini. Antaranya Imam At-Tabari mengatakan, kenapa datang dulu fujur, wa taqwaha? Kenapa tak sebut taqwa dulu baru fujur? Kenapa sebut fujur dulu baru masuk taqwa? Sebab manusia ini condongnya, serongnya lebih banyak untuk menerima segala macam ilham yang datang daripada jalan fujur. Jadi apakah itu fujur? fujur nak jalan mudah faham dia adalah lawan kepada fajar fujur lawan kepada fajar apa maksud dia fajar minadhulumati ilan nur daripada gelap menuju cahaya sebab tu kita buka permulaan hari siang kita dengan solat subuh di belah kita panggil subuh ada banyak tempat yang lain panggil solat fajar fajar pula maksud dia daripada gelap berubah sampai jadi cerah terang benderang kemilau cahaya tetapi fujur lawan fajar juga bermaksud pancaran pancuran kebaikan satu ketika nabi Musa alaihi salam ketika mana melakukan ekspedisi selepas daripada melintas laut merah menuju ke kawasan sekitar Palestin dalam pengembaraan nabi Musa alaihi salam dengan nabi Harun Nabi Musa telah pun bermohon kepada Allah atas segala macam mukjizat yang Allah Taala izin berikan kepada Nabi Musa. Dan pada waktu yang sama, Nabi Musa sudah juga bermohon kepada Allah dimunculkan satu punca mata air. Satu mata air. Mata air ni kena kongsi. Pengikut Nabi Musa pun guna yang tu. 12 kabilah Bani Israel pun guna yang tu. Tapi pasal Yahudi, lepas ni Uh, satu keturunan bangsa yang Allah Ta'ala telah tandakan ke dalam Al-Quran memiliki dua sifat utama. Mereka tak suka berkongsi dan mereka suka menceroboh. Maka mereka main dekat Nabi Musa. Mereka kata, Wai Musa, satu mata ayat nak kongsi dua belah ni reba. Dah lah nak kena beratok, nak kena rembiang dengan timba, nak kena cedok pula bubuh dalam besen. Ay, lambat dia tak. Kami ni duduk dah dua belah kabilah. Kalau boleh, ejah eh, eh, sikit. Minta dekat Tuhan kamu, moga-moga diberikan setiap satu kabilah, satu mata air. Maka apa Nabi Musa buat? Nabi Musa bermohon kepada Allah. Dan Allah Ta'ala perintahkan kepada Nabi Musa untuk diketukkan tungkat Nabi Musa AS. Fan fajarat min husna ta'ashara ta'ayna. Ada dekat situ kalimah fajar. Apa maksud fajar? Pancuran. Ayak pun terpancutlah sebanyak 12 mata air. Jadi maksud fajar semua benda baik. Tapi fujur lawan kepada Allah. Fujur minan nur ila dhulumat. Fujur adalah satu benda yang membawa kita daripada cahaya menuju kepada gelap. Membawa kita daripada hak menuju kepada batil. Kalau tak sampai ke batil pun dia pergi ke arah syubuhat. Dia pergi kepada benda-benda yang was-was. Sebab semua benda-benda yang tidak solid ini, yang tidak jelas ini semuanya datang daripada syaitan. Sebab tu syaitan ni macam kita sebut awal tadi dia adalah syaitan yang ajak ilmu tambah ahli neraka. Dan dia nak bagi kita porak peranda. Bahkan sampai ke dalam tahap kita yang dah mai ke masjid surau pun. Kita solat, kita mai untuk berjemaah. Mula-mula dia okey, lama-lama nanti dia akan mai satu rasa pula dia kata ish. Asyik aku wei duk mai. Kan, lorong 14 tak pernah mai pun. Bukan sinilah, tempat lain. Kan? Asyik kami yang duk main. Orang belah depan tu tak nak main pun. Dia jadi lagu tu. Dia jadi lagu tu. Sedangkan hakikat ibadah adalah nak mengajak kepada kita dan nak menganjur kepada kita sampai ke tahap mukhlisina lahuddin. Orang yang ikhlas dalam urusan agama. Tonton main sajalah ke surau, ke masjid. Orang nak ikut tak ikut itu bukan kerja buat kita. Kita azan, azan sajalah. Kalau orang nak main tak main bukan kerja buat kita. Sebab yang menyampaikan seruan adalah Allah. Kerja kita cuma azan. Jangan pula kita duk fikir kata aku azan tukar lagu kot. Tukar lagu baru main ramai. Naya. Kan? Ada satu orang dia azan waktu subuh yang main cuma tiga orang. Dia yang azan tu Tok Syiak, Tok Imam. Lepas tu dia azan waktu lorong main dua orang. Dia dengan Tok Imam. Tok Syiak tak main dah pagi tadi sebuah. Kan? Asak pun sama juga. Sampailah 3 4 bulan dia duk azan, orang tetap juga sama, maghrib, isyak siapa juga. Dan akhirnya datang satu orang lelaki. Dia pergi ke surau yang sama dan dia azan pukul 10 pagi. Azan ni eh, 10 pagi. Dan dia azan pula siap tambah as-salatu khairum minan naum. Dia azan tu, azan siap tambah as-salatu khairum minan naum. Apa berlaku? Semua lorong keluar daripada rumah. Hak duduk berkemban, sidai baju tu pun serelum baju kelawak, celapak mai. Hak yang mana tengah duk pangkas pokok sini depan rumah nak buat bonsai lah konon. Pun celapak mai dengan gunting-gunting rumput tu. No. Hak mana duk pegang cangkui, hak mana tengah duk naik skuter cucu, semua pakai celapak mai. Mai mai jumpa dekat depan ni, kawan tu pun baru keluar. Keluar pada surau. Orang pakai kata apa kat dia? Weh, hang gila. Kata gila. Pasal apa pula gila? Kata hang lah gila. Pasal apa pula gila? Hang gila sebab tu lah hang azam ke sepuluh. Orang pakat kata betul lah. Dia ni gila ke. Kena pergi hentak lah. Picek otak. Bagi ubat ke apa ke. Bagi telan nospan ke apa ke. Kan. Bagi beda dia punya gila tu turun. Dan budak ni tadi kata. Lah ni beritahu kat saya siapa yang gila. Hang ha. Dia kata tak. Saya tanya betul-betul siapa yang gila. Hang. Tak. Yang gila tu hampa. Pasal apa kata kami pula gila. Yang azan betul pagi tadi haram siapa sekok tak main pun. Pasal apa yang azan bohong kali ni hampa main. Boleh faham tak? tak jadi kot belah ni insyaallah saya dengan lembah bujang ni ada ada ikatan taklah banyak sikit lah. dulu saya pernah duk motong getah dekat tanah UiTM tu no. kan dulu lepas ada pokok getah sikit lepas dah jual dah kami kena pergi ambil dekat situ uh, sebab dia punya tocu awal tu lepas dah balik pi Siam dia bawa budak Myanmar main motong kita duk motong belah, belah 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 tempat saya motong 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 besar ni. Bukan memotong di jalan raya ni. Menoreh getah. Kau sini pakai menoreh. Lu buat teruk boleh. Duduk mabuk pun. Saya dulu kerja menang dah kat seorang. Cikgu kat. Cikgu menang Masa tengah duduk, duduk ni lah. Duduk apa nama present-present ni. Dekat-dekat dalam apa, uh, kami punya kursus. Dia pun perkenal diri. Nama saya sekian. -sekian. Uh, saya berasal dari Kedah. Kami tak tahu. Kami tanya. Saya budak bagan. Uh, budak bagan sena lepas tu budak apa nama datuk kumbak duk campur dengan depa kata kedah sana kami tak tahu betul tu tak tahu depa apa kedah dekat singkir api oh, pi kata singkir apa singkir habaklah singkir bukan kita tak tahu kan jadi bila pi yang kebun getah ni saya duk letak barang di taman ni kalau tak silap saya lama lah tahun 2000 2007 sorry 2005 2006 masa tu kan Masuk dalam kebun getah tu. Kita tak tahu rupanya bila mai pokok tua. Kita biasa dok buat jenis freshy-freshy yang beginner ha. Hak ni advance ni. Bila mai pokok tua, lepas pakai brus untuk berubat kele merah tu. Nak bagi dia sedut getah susu beri keluar banyak. Jadi kita pun pipi, -pipi masuk tu, brus dulu. Brus-brus tu empat batang empat nilai mula tu boleh brus hak macam biasa. Masuk hak yang lot petak hak lain. Kami tengok kat batang tak ada apa. Batang kosong, kering. Hei, mereka kata tang ni boleh motong, motong tau lah. Orang yang tengok atas tu dia tu, dekat dahan tu, pok-pok tu buat. Kau telefon ni ragas pakai stretching ke apa? Kau lepas sewa kerin nak pergi motong atas tu. Kan? Sebab tu bila sebut berkenaan dengan perkara yang kita nak sebutkan kepada tuan-tuan. Betapa bila kita manusia ni, mula faham konsep pengabdian kepada Allah, dan kita dah mula rasa kita ni nak mendekatkan daripada Allah, Nombor satu, bila kita jadi cari jalan untuk dekat diri pada Allah, maka syaitan akan cari jalan untuk jauhkan kita dari Allah. Bila kita duk mengaku-ngaku, kata kita ni nak masuk ataupun nak join ataupun nak kembali kepada Allah, otomatik dalam waktu yang sama, iblis dengan syaitan, dia akan istiar perang dengan kita. Sebab tu satu orang yang nak berubah, dia nak hijrah, maka bila dia hijrah, yang akan menentang dia, sebenar-benar penentangan adalah iblis dan juga syaitan. Sebab tu kata Nabi sallallahu alaihi wa alihi wabarakatuh al-mu'minu arba'atin a'da. Al-mu'minu baina arba'atin a'da. Orang yang beriman itu akan ada empat musuh dia setiap hari. Pagi, petang, siang, malam dia akan ada empat musuh. Yang pertama kata Nabi sallallahu alaihi wa alihi wabarakatuh al-mu'min yuhsiduhu. Yang pertama yang akan jadi musuh kepada dia adalah orang Islam yang beriman tetapi yang dengki dengan dia. Yang dengki dengan dia. Dengki macam-macam. Kawan tu beli kapek baru pun dia dengki. Barang Shopee mai setiap hari pen-pen-pen-pen Shopee. Pen-pen-pen-pen Lazada. Dia duk order dia ni hari-hari order. Han duk beli barang apa banyak sangat. Setiap hari aku tengok hantar. Lah dia jadi ligu mana? Dia jadi dia jadi tak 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 apa nama? Tak seronok dekat perut dah. Dia dia akan mai, dia akan mai benda-benda macam tu. Dan benda tu kata Nabi, adalah tergolong dalam kelompok yang diangkat sebagai musuh. Bila mana dia tak boleh tengok ketenteraman. Sebab hakikat iman, dia akan buat orang jadi aman. Hakikat Islam, dia akan buat orang jadi selamat. Kalau kita ni orang yang beriman, orang yang main dekat kita, dia akan rasa aman dengan tangan dan juga lidah kita. Tapi kalau kita mengaku beriman, orang main dekat kita, orang tengok kita satu macam, lepas tu dia huyuk, pi lagu tu ya, something wrong everywhere. Bukan somewhere lah. Ha? Sebab tu kita kena jadi orang yang biar orang tengok kita, orang tengok kita, orang tengok-tengok, "Ish, Allah, baguslah dia ni." Orang tengok kita orang ingat Allah. Maksud ingat Allah tu orang ingat nak buat baik, orang ingat nak melakukan selawat, orang ingat nak sedekah. Orang tengok kita orang kata, "Allah, baguslah dia ni." Orang tengok kita orang sebut Allah. Itu bagus. Tapi ada juga orang yang sebut Allah tak apa nak bagus. Kan? Orang tu tengok kita, dia nampak kita, "Allah." Itu buat Allah juga. Kan tapi tak apa nak syok. Ha? ni jenis muka dia tertala main ni tak 10, 100 yang muka. Kan. Dia main lagu Nur Nilam Sari, pinjam 100. Punggah. Kita nak celapak pita nak. Yang pertama kata Nabi, akan ada al-mu'min yuhsiruhu. Akan ada orang, -orang mukmin yang akan berhasad kepada kamu. Kenapa? Allah Ta'ala sebutkan dalam surah An-Nas. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syaril waswasil khannas, alladhi waswisufi sudurin nas, al jinnati wal nas. Ada syaitan daripada kalangan jin dan manusia. Satu ketika seorang sahabat bertanya kepada Abdullah ibn Abbas, "Wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an, adakah syaitan di kalangan manusia?" Kata ada. Tamana dalilnya dalam Quran Allah Taala sebut siapa syaitan di kalangan manusia? Firaun, Namrud, begitu juga dengan Qarun. Mereka itu adalah orang yang memiliki sifat kesyaitanan. Kemudian dalam waktu yang lain juga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan khabar kepada kita betapa di kalangan orang beriman ini dia akan ada satu kedudukan yang mana imannya akan ada tambah dan juga turun. Bahkan di zaman Nabi kata Nabi di waktu itu adanya iman naik turun. Tapi kalau zaman kita ingat cik semua kot. Pagi dia ada iman, mai tengah hari ruyuk. Petang ada balik, malam ada sikit, malam betul-betul ruyuk pula. Dia jadi lagu tu. Kan? Sebab tu bila yang pertama kata Nabi Ya akan jadi musuh kamu adalah orang Islam Yang ada tidak puas hati dengan kamu Yang kedua kata Nabi SAW Yaitu orang-orang munafik yang benci dekat kamu Orang munafik yang marah dekat kamu Orang munafik susah Sebab tu kata ulama Surah Al-Kafirun ada 6 ayat Pada garis pandu sifat dan juga nilai mereka tetapi munafiqun ayatnya banyak lebih daripada al-kafirun. Nak abak mai kata apa? Nak cari sifat, nak cari contoh, nak cari bentuk siapakah orang munafik sukar. Umpama kita mencari satu benda dalam gelap, dalam keadaan kita pun tak tahu benda apa kita nak cari. Cumanya hakikat orang munafik tu ada pada sifat ciri dan tanda. Dan golongan munafik ni depa tak suka dengan kita. Sebab tu ada di kalangan masyarakat yang kita duk jumpa. Contoh dalam bab Palestin, bila sebut kata Palestin perang dengan Israel, benda bukan benda baru. Bukan baru start tahun lepas. Perang ni lama lah. Kalau kita nak tanda balik tahun 1917. Bila mana mandat British mula pegang Palestin. Pasal tu Palestin guna bendera, color dia sama macam bendera Pulau Pinang. Bendera Pulau Pinang ada tiga color. Biru, muda, putih, kuning. Kuning cayak lah gitu lah. Kan? Dia punya biru, muda dia tu dia dia petak biru muda putih tengah tu dia buat lambang bintang Arab Kanan bintang Arab bintang enam tu dan bintang tu kalau emas tapi cuma kalau lepas bubuh dalam bendera dia akan tukar kalau emas jadi kalau kuning jadi kalau kata biru muda kuning cahaya putih negeri mana lagi di, di Malaysia Pulau Pinang pasal apa jadi lagu tu sebab orang yang buat mandat tu adalah orang yang sama didatangkan ke tanah ni Salah seorangnya adalah Henry Geni. Pernah dengar nama ni? Siapa biasa alumni sekolah tu? Ada sini? Saya pergi baru ni kenal lah bang. Saya pergi satu tempat. Duk cerita pasal sejarah Palestin tu. Saya pun tanya. Sini siapa alumni hari ni? Ada dua orang. Pak Long tu angkat tangan. Pidah aku. Saya orang dah tak Lepas keluar. Kan? Rupanya dia bukan dia bersekolah situ. Dia pegawai dalam tu. Alhamdulillah lah. Cuma nak abang. 1917. Tandaan pertama. 24. Tahun 1924. Jatuh Usmania. Maka lagi rancak lagi mereka buat. Dan akhirnya tahun 48, nakbah pertama. Kemudian sambung lagi tahun 82. Kalau siapa ingat dulu, apa nama, kisah Syabrah Syatila. Pernah dengar? Mereka masuk ke tempat orang Islam yang melarikan diri daripada kawasan Palestin untuk duduk di situ. Dan mereka membunuh semua umat Islam. Kemudian sambung lagi tahun 2008, 2010, 2012, 2014, 2018. Last tahun 2022, mereka masuk serang dalam Masjidil Al-Aqsa. Al bakar sebagian permaidani yang ada dalam tu lepas halang umat Islam buat solat sunat tarawih, lepas halang umat Islam buat i'tikaf sampai ke tahap pagi sari sebelum raya pun lepas halang daripada masuk ke dalam masjidil Aqsa. Tapi pada hari raya alhamdulillah diberikan satu tekanan yang begitu hebat dan akhirnya mereka terpaksa buka ruang dan peluang pada umat Islam untuk solat di dalam al Aqsa. Dan kemudian masuk tahun 2023 adalah sedikit tentangan daripada Hamas dan bila sebut kata Palestin dan juga Israel ada di kalangan umat Islam yang kata kami tak sokong mana-mana. Kami ni geng peace no war. Kami jenis tak sokong mana-mana perang. Cerdik ke bang? Cerdik. Nabi ketika mana Rom lawan dengan Parsi, Nabi pilih Rom. Nabi sokong Rom. Kenapa? Sebab Rom itu mereka masih lagi ada sangkut sikit dia punya kaitannya dengan keimanan. Kerana mereka masih lagi berpegang pasak pada jalinan agama samawi iaitu lah apa yang diajarkan oleh kita Injil. Majusi tidak Parsi pada waktu itu mereka menyembah api. Mereka adalah orang yang melakukan sembahan berhala. Maka Nabi menyokong Rom pada waktu itu. Kemudian di zaman Saidina Umar, kata Saidina Umar dalam riwayat ini daripada Abdullah bin Mas'ud, kata Saidina Umar Ketika mana Rom menang dengan Parsi, Masa Rom menang dengan Parsi itu, kami dengar berita berkenaan dengan Rom menang dengan Parsi. Kata Sayyidina Umar, kami punya seronok macam kami yang menang perang. Tiba-tiba mai umat Nabi yang duduk tahun 2023, dia kata kami tak sokong mana-mana. Tak sokong mana-mana, pelik eh? Pelik. Dan sebab tu kita ucapkan terima kasih kepada Razah kerana asbab daripada mereka, kita kenal siapakah kelompok yang disebutkan sebagai munafiqun ini. Secara jelasnya, sebab mereka tidak menyokong keimanan. Dan sebab itu kata Nabi, jaga-jaga musuh kamu yang kedua yang bakal berlegar-legar di dalam kehidupan kamu setiap hari. Munafiqun yubghiduhu. Yang ketiga, kafirin yujahiduhu. Yang mana ada kelompok orang-orang kafir yang senantiasa berusaha menentang kamu. Al-kufru millatun wahidah kata Nabi. Kafir ini agama mereka cuma satu. Mai pilah kabusyut apa pun. Dia main cover shoot Arezik Bosch pun sama. Dia main suku, Antak Daino pun sama. Dia main 125 tahun 2009 pun sama. Semua satu agama. Iaitu Al-Kufrun Milatun Wahidah. Kekafiran agamanya adalah satu. Takkan lebih daripada itu. Cuma dia pemain dalam bentuk nak abang kata kita ni tak sesuai. Islam ni tak bagus. Islam ni tak kena dengan zaman. Islam ni tak menepati cita rasa masyarakat dan sebagainya. Bobo ni wujud satu kajian yang kita ekori dengan begitu cermat. Satu kelompok yang mula membahaskan dalam bahasa dan penyampaian mereka betapa umat Islam ini dulu adalah orang Islam orang Melayu yang beragama Hindu. Ada kita duk jumpa lama dahlah kita jumpa popok ni tapi semakin hari semakin mangkap ramai. Semakin ramai. Salah satu benda yang kita pernah bawa kan sejak daripada tahun 2010 berkenaan dengan lembah bujang secara khusus. Iaitu beberapa klaim yang dilakukan oleh kelompok-kelompok yang bagi saya secara peribadi adalah orang yang memang nak kerja mereka nak klaim. Eh. Mereka klaim di Sungai Batu Pahat ada candi dekat situ. Dia kata candi itu adalah candi yang merupakan penunjuk bukti awal pertama datangnya agama ke tanah ini adalah agama Hindu. Sedangkan daripada kajian yang dilakukan secara prolifik oleh orang-orang yang sememangnya punya otoriti. Mereka telah pun mengkabarkan candi di Lembah Pujang adalah satu candi. Sungai Batu tu ada juga candi yang ditinggalkan dah tenggelam juga sikit. Tapi dekat Lembah Pujang tu ada. Dekat apa Batu Ampak tu kan. Dia kata candi tu pelik sikit. Tak sama macam borok Tak sama macam angkor wat. Kenapa? Sebab candi tu cuma binaan yang diletakkan batuan tanpa ada prasasti. Nak tanpa pula prasasti ni. Prasasti ni ukiran bentuk-bentuk menatang. Ukiran bentuk-bentuk orang. Ukiran apa-apa ke atas batu-batu tu tak ada langsung. Tak ada langsung. Jadi mereka pun duduk pelik. Dia kata ni batu ni candi apa? Sebab apa panggil candi? Sebab binaan yang wujud pada waktu tu yang banyak di kawasan selain daripada tanah Melayu adalah candi candi Hindu dan juga Buddha. Tapi mereka tu ada lambang-lambang berhala-berhala tertentu. Tapi batu pat tak nak. Begitu juga baru ni mereka jumpa di Bukit Coah. Dekat apa nama ni. Nak pergi ke tu kan. Dekat kawasan nak pergi ke kota Sang Semut tu. Dekat atas bukit tu ada lagi mereka jumpa. Dan ini menandakan satu benda yang yang sedikit pelik. Sehingga kan ada pakar pengkaji yang mengatakan berkemungkinan, berkemungkinan mereka yang mendirikan tempat tersebut yang dipanggil candi itu adalah orang yang juga beramal dan beriman dengan syariat Nabi Allah Ibrahim AS. Tapi bukanlah pada kalimah millat Ibrahim ataupun milah Ibrahim. Cuma nak abang kata syariat yang sama sebab pembinaan dia adalah tidak ada unsur-unsur berhala. Dan dia cuma satu binaan yang petak macam tu je. Dan benda tu adalah satu benda yang kita duk sebut orang lebah bujang, orang sungai petani hangpa jaga. Jagalah sungguh-sungguh tanah tempat hangpa ni. Janganlah terlepas. Kalau terlepas sikit barang satu inci, saya tak jangkakan jauh. Kurang dalam daripada lima tahun selepas tempat ini dimiliki oleh kelompok-kelompok tertentu ni, terus mereka akan jadikan ia adalah sebagai sumber bukti utama bertapaknya agama Hindu di tanah Melayu. Sebab Sungai Batu direkodkan lebih lama dan lebih awal daripada tahun Masihi. Bukan kata 8 sebelum Masihi, bahkan ratus tahun. Gelau yang ada dekat situ berjuta. Tuye ataupun gelau yang ada dekat Perancis ada dua je. Ya. Tu boleh faham kata Perancis tu dah habis hebat dah dalam industri logam. Tapi di Sungai Batu tu berjuta yang mereka jumpa, yang mereka jangka. Dan sebab tu kalau kata benda ni jatuh ke tangan dan pihak yang salah, Maka kesannya adalah satu benda yang buruk. Sebab tu ada golongan Melayu pula... Yang lebih support. Dia kata kita ni Melayu. Dulu Melayu Hindu. Hindu mana bang? Hindu mana? Dia kot. Dia sama macam teori... Evolusi Darwin. Kan? Dia kata cerita kata... Satu kelompok ni kata kita ni keturunan beruk ni. Satu keturunan pula. Dan satu gigi yang dia kata kita ni manusia. Berkeli berbuat ni. Sampai ke tahap dibawa ke pengadilan. Masuk ke mahkamah. Bila masuk mahkamah mahkamah bagi separate bagi apa nama uh, satu bagi asing lah siapa yang masuk tu bawa dua maksudnya satu sokong tok nek ada dulu apa beruk moknye beruk mak ye satu lagi geng lepas kata yang ni jenis yang mengaku kata tak ada kena mengena dengan beruk kan masa tengah duduk dalam mahkamah tu hakim tak ada nak baca apa lagi duk berkelilah kata tok wahang beruk dak ni dia kata dak Orang kita siamang, si Amang, dok, kat lawan. Lah kali hakim bagi order, bukan order nasi pataya, order hak mertun tu lah. Bila order, hakim kata, yang mana lah ni senang. Sebelum kita mula bahas, yang mana setuju Tok Wan dah dulu beruk duduk belah sini. Yang mana tak setuju Tok Wan dah dulu beruk duduk belah sana. Hak yang kata tu pun pergi duduk belah sana. Siapa sekok pun tak mengaku kata Tok Nenek dia dulu beruk. Habis tu pun duk bincang buat penetang apa. Hampa duk semang buat apa. Cari titik untuk bertembung umat ini Nabi tinggalkan untuk jadi satu umat yang diangkat sebagai khairul ummah. Kita ni adalah satu manusia yang Allah Ta'ala telah berikan kunjungan para Nabi untuk jadi orang yang boleh merubah manusia daripada pemukul menjadi perangkul. Seperti mana Sayyidina Umar. Sayyidina Umar Al-Khattab tuan-tuan, tinggi dia, besar dia. Dia cukup tinggi, gaban, besar. Besar agam dia. Kalau ikut dalam riwayat yang disebutkan, Mencecah dekat-dekat 3 meter tinggi. Dan dia bila naik kuda Arab, dia punya kaki tu boleh mencecah uh, tanah. Punya tinggi Sayyidina Sebab tu kalau takat setan tengok dia pun setan takut. Tambah kita lagi ya. Ingat tangan dia sebelah tu boleh pegang dua muka kita Kan? Sebab tu kalau tuan-tuan pergi ke InsyaAllah esok dapat izin ada rezeki tuan-tuan pergi ke Masjidil Aqsa tuan-tuan pergi ke satu tempat di kawasan sekitar Baitul Laham dekat situ adanya apa nama ni gereja uh, aktiviti dekat situ yang disebutkan kata berlakunya kelahiran Nabi Isa. Ini dalam Israiliyat dan ketika mana Nabi uh, Saidina Umar pi ambil kunci daripada ketua paderi yang jaga Baitul Maqdis tu, Saidina Umar singgah di gereja tersebut pada waktu Asar hari yang sama. Kemudian Saidina Umar di minta untuk solat dalam tu. Sayyidina Umar tak mau. Pasal kalau Sayyidina Umar solat dalam tu, tempat tu nanti akan jadi masjid. Apa Sayyidina Umar buat? Sayyidina Umar baling satu batu. Bila dia baling satu batu, batu tu jatuh. Jarak dia tu kurang lebih 500 meter. Batu tu baling. Masjid yang sebelum tu adalah satu masjid yang duduk dekat dengan gereja Holy Disaplika. Holy Disaplika ni gereja apa? Dia dekat dengan Mount Olive eh. Dekat dengan Bukit Zaitun. Yang mana gereja ni kata kelompok-kelompok Israeliat adalah gereja yang mana mereka ambil orang yang disamakan wajah dengan Nabi Isa yang kemudian disalib dan sebagainya. Dan ketika mana mati orang tu, mereka masukkan dia punya jenazah dia dalam tu. Kemudian dalam beberapa hari, kalau ikut mereka punya cara, mereka punya cerita, benda tu hilang. Mayat tu hilang. Jadi, bila diukur pula, daripada gereja tu, dia nak pergi ke tempat yang nabi eh, Sayyidina Umar nak solat untuk buat masjid Umar yang kedua jarak dia adalah 40 langkah tapi langkah dia kalau kita pi kita nak kena langkah besar tak boleh langkah macam kita dia kena langkah besar-besar dia akan cukup 40 langkah dapat sampai dekat masjid Sayyidina Umar yang kedua di kawasan sekitar Masjid Al-Aqsa ada tiga masjid Sayyidina Umar semuanya asbab daripada padri-padri uh, minta untuk solat dalam gereja Sayyid Umar tak mahu Saidina Umar keluar daripada gereja tu, Saidina Umar solat. Tempat pertama, Masjid Umar pertama. Yang kedua, Saidina Umar jalan 40 langkah buat Masjid Umar kedua. Yang ketiga, waktu petang, Saidina Umar keluar daripada apa nama gereja tersebut, Saidina Umar baling batu 500 meter dekat situ Masjid Saidina Umar yang ketiga. Saidina Umar Allah Taala letakkan tadbirkan bagaimana dia menjadi orang yang beriman, mengucap kalimah syahadah. Dia daripada orang yang duk pukul orang, jadi orang yang merangkul orang. Satu orang yang sanggup untuk pikul segala beban-beban Baitul Mal untuk disampaikan kepada masyarakat umat di waktu pemerintahan dia. Dia jadi satu orang yang pernah mengkalamkan. Aku takut berhadapan dengan Allah sekiranya aku ditanyakan akan perihal seekor bagal yang jatuh dikeranakan melalui jalan yang di bawah tanggung selia aku. Tapi aku tak buat elok jalan tu ketika dia jadi Amirul Mukminin. Syedun Umar masa dia jadi pemerintah, dia kata aku risau Takut ada di satu tempat jalan yang di bawah pemerintahan aku, jalan dia tak elok, ada satu baral kaldai, lalu jalan tu dan dia jatuh, nanti esok dia punya jatuh tu aku kena tanggung. Cucu dia, kisah berkenaan dengan Sayyidina, uh, Khalifah Umar Abdul Aziz. Dia meneruskan satu legasi yang hebat, keturunan pada Sayyidina Umar Al-Khattab ini, iaitu di zaman dia, ketika mana Islam di perintah, memerintah kawasan sebagian besar dunia sampailah ke dalam Konstantinopel kawasan di sekitar Turki dia telah mengarahkan tentera untuk menaburkan bijirim di atas gunung-gunung salji supaya apa dia kata supaya di waktu musim sejuk pun binatang dapat juga makan kalau kata binatang mati di waktu pemerintahan dia apa dia nak jawab depan Allah tapi pemerintahan dia tak lama tuan dia cuma memerintah kurang lebih dalam 25 bulan eh. Saya apa ni Khalifah Umar Abdul Aziz. Cumanya benda yang tabuk bijirin tu, kacang-kacang tu sampai keluar diteruskan oleh kerajaan Turki. Sebab memang ia adalah satu benda yang dilakukan sejak daripada zaman Khalifah Umar Abdul Aziz. Umat Islam diajar oleh baginda Nabi SAW mencari titik temu, bukan titik tembung. Kita hari ini pantang sikit kerana nak berkelahi. Ni masuk bulan rejak kelahi. Imam baca doa Allah mabarik lana fi rajabah, turun bangkit belohong. Husya atas bawah rupa macam tak boleh hati, jegi satu macam. Ketan baca doa doa apa tu? Ha, ada dalil lah. Ada, tengok fatwa kemasaan. Apa kata kata Majlis Fatwa Kemasaan? Doa tersebut dibolehkan untuk dibaca. Tidak ada masalah. Karena dia adalah doa. Cuma kena baca elok, Allah mabarik lana fi rajabah wa sya'ban wa ballighna ramadan. Kalau baca rajabah boleh tak? Boleh. Baca Rajabin bin boleh tak? Pun boleh. Apa beza? Kata ulama Rajabin bin bermaksud semua rejab. Semua rejab yang kita nak lalu. Yang kita dah lalu, yang kita sedang lalu dan kita nak lalu. Allah mabarik fi bin wa sya'ban wa ballighna ramadhan. Habis tu kalau baca rojab, Allah mabarik fi rojab wa sya'bana wa ballighna ramadhan. Maksudnya rejab ni, sya'ban nanti nak main ni dan sampai ke bulan ramadhan. Cuma kalau kita dah mula nak baca kena baca bagi ingat betul ya. Jangan doa Allah mabarik lana fi ma razaqtana Imam tu kata tak jumpa dah. Dia baca lakum dinukum tarak Itu yang kita risau. Sebab tu kalau kata umat ini diajak untuk cari titik temu bukan titik tembung. Dalam sebagian kajian dan juga saranan ulama antara contoh kita ni zaman lah, lah dulu dah, dulu okey je. Dulu tak ada masalah pun. Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hanbali, Imam Hanafi. Perbezaan daripada pandangan dan juga pendapat semua berlapang dadah. Kita nak sempit dadah. Sampai kita turun untuk sujud pun berkelir. turun guna lutut tadi. Oh. Teruk mah. Ngaji tak mana turun guna lutut. Habis tak turun guna aku turun guna tangan. Lagi teruk. Kan? Mana ada turun guna tangan. Dia pun berkelir. Ada satu kes dululah. Perempuan ni dia pergi mengaji geng-geng hak -geng yang dahsyat-dahsyat ni. Mengaji hadis tu eh. Sahih apa ni Abu Daud, Sunan Abu Daud. Dia kata dalam kitab hadis sebut bilangan hadis 489, 490. Idza kana an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa baraka wa bila mana nabi sallallahu nak melakukan sujud nabi akan turun dengan menggunakan lutut laki dia terkejut kata nabi tu siapa terkejut dia kata aku duk tunggu nak tangan abang abilah sesat abang neraka abang Abang masuk neraka jahannam. Jangan sentuh saya malam ni. Abang ahli neraka. Pasal? Aku turun guna tangan. Abang turun guna tangan tak betul. Sebab dalam ni hadis ni. Sahih lagi. Al-Albani. Yang telah mensahihkan hadis ni. Memang Nabi turun guna lutut. Habis tu hadis yang aku baca pun sama juga. Disahkan juga oleh Albani. Macam mana Nabi turun? Nabi turun gunakan tangan. Ha, gaul pula lebah. Kan? Satu abang kata Nabi turun guna lutut. Pun betul. Turun guna, guna tangan pun betul. Jadi apa beza? Kata ulama, hadis yang turun guna lutut riwayat daripada Wa'il radhiyallahu an. Siapa Wa'il? Dia duduk dan hidup dengan Nabi pada fasa awal kenabian dan juga fasa awal hijrah. Jadi pada waktu itu dengan makarnya mekarnya tubuh Nabi, Nabi SAW masih lagi steady, maka Nabi turunlah guna lutut. Cuma jaga kata Nabi jangan turun seperti unta yang menderum. Kita turun tu lepas lutut supaya buat triple triple A punya bohong. Kan? Bam, turun lagu tu. Jaga. Han lutut osteoporosis. Ligemen tak apa nak cun. Hari-hari duk bubuh apa ada grease ke apa ke. Duk turun lutut lepas lagu tu. Tak boleh. Han ingat hari Kishi patu lah. Turun sikit-sikit sudah. Nabi kata turun jangan lepas. Jadi untuk turun lutut boleh tak boleh? Boleh. Tak ada masalah. Habis tu tangan. Itu riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu an. Siapa Abu Hurairah? Abu Hurairah sahabat Nabi yang sempat bersama dengan Nabi 3 tahun sebelum kewafatan Nabi SAW. Pun begitu. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an adalah orang yang meng, meriwayatkan banyak hadis pada Nabi. 4736 hadis daripada Nabi SAW. Dan kata Abu Hurairah, Nabi SAW bila turun sujud guna tapak tangan. Nabi turun tangan dulu. Jadi nak abak mai kat kita apa? Nak abak kata masa tu Nabi SAW sudah pun mendekat pada usia yang rentah. Nabi dah dekat dengan kewafatan. Nabi dah dekat dengan intiqal. Nabi nak tunjuk dekat kita, bila kamu duduk dalam situasi suasana demikian, maka ada alternatif option untuk kita boleh turun guna tapak tangan tu. Jadi, nak abang kat kita, pertemuan dekat situ bukan pertemuan, turun guna lutut pun betul, turun guna tangan pun betul. Yang tak betul, turun pala tu. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Pirah aku turun pala. Turun pala. Tak melengkung tengkok. Kalau kita turun. Tu dia tu. Apa nama? Telom apa nama ni. Lantai-lantai surah masjid tu. Jadi kita tak ada point untuk, untuk bertembung pun. Bila mai bulan Ramadan lagi beberapa hari nanti. Dah masuk hari ke 40 kurang lebih lah. Nak masuk bulan Ramadan. Berkeli pula. Geng 8 dengan 20. Awak tak pergi buat macam di uh, Yaman 5 atau Cuba tengok tu ni kita buat 5 rakaat. Saya. Ada orang kata kita buat lapan. Buat lapan boleh buat macam Nabi. Macam nak buat macam Nabi? Kata Huzaifah Al-Yamani, pernah satu malam aku solat di belakang Nabi. Solat malam eh, solat malam. Bila solat malam belakang Nabi, Nabi solat di masjid, aku pun pergi merapat. Nabi bau mula. Nabi baca surat Al-Fatihah, maka aku duduk di belakang. Kemudian Nabi baca surah Al-Baqarah. Alif Lamim. Ah, tak ada masalah. Small the pieces. Al-Baqarah berapa? 286. Kalau kata main malam tu naik dalam berita balik awal. Dalam berita balik pi pun 80, 92 lebih gitu lah. Kan. Hak ni 286 bang. Mile per hour. Habis dah sampai ayat last, ayat 286. Aku dah setempat nak rokok kata Uzaifah. Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam menyambung bacaan pada surah Ali Imran. Ali Imran apa? 200 bang. Double R jenuh korek blok. Pai piau. Nak ligan dua tu ni. terkeluar habis cover shoot. Tak apa, dua ayat aja, Aku pun terus duduk belakang Nabi. Sampai habis ayat 200. tu, Maka aku stand nak turun. Nabi sambung surah An-Nisa. Surah An-Nisa berapa ayat? Satu tujuh enam. Tentu bayang. Suruh-suruh bayang lah. Jangan duk, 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 try buat. Kalau nak try boleh. Kan? Bila dah habis satu tujuh enam. Dan aku pun selesai. Nak turun rokok dah ni. Nabi sambung. Al-Ma'idah. Satu rakaat nabi solat malam 8 juzuk 5 halaman. Adakah kita mampu? Sebab tu jaga. Bila ada orang bawa kat kita satu neraca timbang untuk samakan nabi. Dia katakan nabi sebut aku ni manusia biasa. Aku solat dan aku tidur, aku puasa dan aku berbuka, aku kan manusia biasa. Betul. Nabi adalah manusia biasa. Tetapi biasanya kemanusiaan nabi tak sama macam hang punya manusia biasa. Kita punya biasa tak sama macam Nabi punya besa. Kita punya besa macam mana? Besa dia ni. Hak tu kita. Kalau Nabi tak? Nabi istighfar 70 kali, 100 kali sehari. Kita. Berapa kali? Nabi solat malam 70 rakaat bengkak kaki kata Saidatina Aisyah. Abdan syakura kata Nabi aku solat bengkak kaki ni pasal aku nak abang. Kata aku ni hamba Allah yang bersyukur. Kita nak buat solat bengkak kaki tunggu gaut nah. Gerak anak bangkit subuh bukan kita bengkak kaki, bengkak eh tengok. Sampai nak cerah dah tak bangkit-bangkit lagi. <coughs> Boleh faham tak ni? Sebab tu Nabi ajak kita jangan jadi orang yang bertembung. Hakikat bertembung ni bukan hakikat orang beriman. Tonton tengok di luar sana. Macam-macam uh, natijah keburukan yang berlaku asas -as daripada pertembungan fikrah dan sebagainya. Ah, ha, guru ni kata kat guru ni, ulama' dan macam-macam -macam lah. Yang buruk dan teruk, siapa dia? Masyarakat umat di lapangan. Kita ni yang duduk berjelata. Mereka yang duduk pada tangga takhta. tak ada masalah. Ulama'-ulama' kadang-kadang kita faham mereka punya situasi, mereka punya keadaan. Tapi kita, duduk berkelih lebih. Kan? Dia ni muka, hmm, dia ni muka lapan dah ni. Aku muka dua puluh. Yang dua puluh pula, siapa dia? Game pension, dua puluh. Hak lapan belum budak. Pasal apa? Dua puluh hak game pension. Lepas main atas kursi. Lepas lah kata. Kan? Kalau kat tepi semayang pula. Yang geng 820 pula. Yang dah tahu dah semayang 8 rokaat. Yang hampir parking motor sebelah tu imam. Depan pintu masjid tu. Kenapa? Hampir lah parking jejur sikit. Bawa perdu buluh ke. Bawa pokok manggih ke. Dah tahu nak main 8. Ni dah. Main 8 lepas tu. Keluar. Masuk pula. Beritahu kat tu bila. Buat pengumuman kan. Eh? Pelit KFR 1723. Sila ubah kenderaan. Kerana menghalang laluan. Kenapa? Kenapa geng 8 nak keluar? Punya teruk. Sampai ke tahap di tempat saya tu depa bubuh buat untuk parking 0820 kita pula masa tu kena jadi imam apa benda ni aku 07 pasal pinang ni 08 perak 20 ni negara mana masuk dah mayang riuh rendah dah habis dah lepas jamu apa semua habis makan kita tanya ni dekat luar tu 2008 benda kalau tahun 2023 ni 2008 hampa ni buat alumni ke apa dia tak Dua kosong tu hak geng yang buat salat 20, piblah ni. Oh, jenis lagu tu. Kan? Habis tu, what? tak buat satu lagi, buat apa? Isyak sahaja. <guluh> <Sess> Kalau kata boleh. Taklah ala alang nak buat. ala alang nak buat. Kan? Sebab tu jaga. Kita tak boleh, tuan-tuan. Kenapa saya kata macam tu? Ada orang berusaha keras untuk menegakkan kebenaran yang ada di tangan dia. Dia menegakkan segala benda yang dikatakan bukti utama. Dalam perjuangan dia menyampaikan sesuatu kepada masyarakat umat. Ketika mana dia dibentak-bentak dan diinjak-injak oleh mana-mana pandangan yang bertentangan dengan pandangan dia, dia akan bangkit untuk menegakkan benda tu. Walaupun perkataan dia, perkataan yang memusnahkan talian silat rahim. Sedangkan kata Nabi, kamu nak mencium haruman syurga, syarat dia apa dia? Jangan putus silat tu. Pasal apa kita jadi orang yang lagu tu? Kita pasal orang yang telah didoktrin. Betapa yang perlu untuk ditegakkan adalah kebenaran. Walaupun terpaksa untuk kita cacat celakan selaturahim perhubungan. Dan ini tidak diwujudkan. Tonton tahu di zaman Nabi. Macam mana orang-orang yang duduk belakang Nabi ketika solat. Mampu untuk mentadbir sampai satu per tiga dunia. Mereka adalah orang yang pernah menyediakan paha-paha mereka. Untuk dijadikan riba tidur Nabi SAW. Tonton tengok macam mana Nabi. Nabi pernah tidur dekat atas paha Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Di mana? Dalam Gua Sur. Siapa Sayyidina Umar ni? Sayyidina Umar ni sahabat Nabi As-Siddiq radhiyallahu an. Dia bukan takat sahabat, dia juga pak mentua Nabi. Siapa dekat Taman Lembah Pujang ni pernah tidur atas riba pak mentua orang? Saya balik duduk dengan pak mentua tengok pak mentua duduk sandang elok tengok TV ke apa ke. Kita pun pi mangkap pelan-pelan pi tak Ingat malam tu lah last. Malam ni lah last. Tidur dalam rumah. Saya dia suruh pergi tidur dekat gazebo depan tu kan. Dia kata isu orang buat pangkin lah satu kat luar. Awak, han tidur luar. Aku seriau zaman-zaman lah. Duk main tidur atas paha. Dia duk main runai pala lutut kita pula. Kata, eh, satu macam eh. Ada tak benda tu? Pasal apa benda tu jadi pelik? Sebab kita tak lalu benda tu. Bangla keluar semain Jumat. Pegang tangan pun kita gelak bergulin. Kata telefon pun ni pegang tangan apa. Sedangkan Nabi ajak kita. Di kalangan para sahabat boleh dia peluk main daripada belakang. Satu orang sahabat bernama Zahir. Disebutkan dalam rekod dia adalah seorang yang uh, kelainan upaya. Dan Nabi SAW suka bercanda dengan dia. Ketika mana dia duduk di pasar. Nabi pi daripada belakang dan Nabi peluk dia daripada belakang. Dan Nabi tanya dekat dia. Aku ni siapa? Cuba teka. Siapa aku? Maka dia pun tahu. Ini adalah Nabi SAW. Dan dia pun pusing tengok Nabi SAW berpelukkan. Kita hari ni ada macam tu. Jumpa kat market. Buat lagu tu. Tobat orang oh belah kalau main sekali pun, hang ubat lagu tu, ...kini lah ikut aku. Minggu depan jangan ikut dah, aku nak pin nat, minggu depan jangan ikut dah. Tobat lahum tak buat. Kita. Boleh faham tak tuan-tuan? Jadi kita tak dapat rasa manis tu dan manis tu akan membuatkan kita jadi orang yang akan mampu membawa Islam dalam mana-mana lapangan. Kerana kita tahu ada orang yang cinta dekat kita. Siapa cinta dekat kita? Tu Imam surau-surau kita. Tok Imam surau kita cinta dekat kita. Tok Imam masjid kita sayang dekat kita. Jadi bila benar ni dah jadi okey, InsyaAllah. Tentu akan nampak apa yang disebutkan sebagai kemanisan serta rahim. Tapi tidak. Kita lebih suka untuk mencari titik tembung. Tidak kepada titik tembung. Masyarakat ini diajarkan oleh Nabi untuk jadi umat yang saling mendakwah bukan mendakwah. Boleh faham? Kita ni kena dakwah banyak bukan dakwah. Maksudnya dakwah ni macam mana? Bila kita boleh mai ke masjid surau, maka ketahuilah betapa Allah pilih kita untuk mai. Yang lain tu disebabkan Allah Ta'ala letak batasan halangan ujian yang mana tak sama macam mana kita dapat la yukalifullahu nafsan illa usaha jadi bila kita boleh main maka gunakanlah kebaikan yang kita dapat iaitu boleh main masjid boleh main surau untuk berdoa dengan sesungguh-sungguhnya moga Allah Ta'ala berikan kemudahan pada mereka yang lain boleh main tapi masalahnya kita hari ini kita terkena penyakit bangsi hikmat pernah dengar penyakit bangsi hikmat Doremi kan Kan bangsi hikmat tu. No? Apa minami dia kata? Ketika mana nak berubat Tuan Puteri? Dia kata apa? Dia kata, wahai bangsi hikmat, engkau sembuhkanlah penyakit Tuan Puteri dan kau butakanlah mata doa mangkuk yun ni. Betul? Kita banyak macam tu. Pasal apa? Bila main majlis-majlis tertentu. Contoh, contoh saja. Majlis bacaan Yasin solat Hajat Anak-anak Taman Lembah Pujang SPM. Kita main dengan penuh rasa pasrah kepada Tuhan. Penuh dengan rasa gerun kepada Allah. Penuh dengan rasa sejuk hati kita ni minta kepada Allah. Untuk bagi, Ya Allah bagilah anakku dapat A. 22 A. 32 A. Pernah tak kita doa supaya anak jiran kita yang buah pernah bagi pecah pasu bunga kita. Yang pernah lastik burung muai batu kita tu dapat 10 A. Pernah tak? Ha? Kalau kata ada, alhamdulillah. Tapi bukan sini. Lembah bujang di belah jibuti. Bukan belah sini. Sebab tu ada satu kisah yang disebutkan yang disandarkan pada banyak ulama satu orang anak dia ibu tunggal mak dia ibu tunggal dia duduk dengan mak dia satu malam dia terjaga bangun sebab dia dengar esak tangis ibu dia di dalam bilik sedang melakukan solat dalam keadaan dah habis dah solat berdoa bila dia terjaga dia dengar suara tangisan dan dia perembang dengar eh suara mak aku dan mak dia doa mak dia kata ya Allah Jadikalah kawan-kawan anak-anak aku orang yang berjaya Dia sebut nama kawan-kawan anak dah Hak ni, hak ni, hak ni, hak ni Bagi lah lepas berjaya Bagi lah lepas jadi alim Bagi lah lepas jadi orang soleh. Maka anak dia pun tadi Alhamdulillah dia pun amin Dia pun duk fikir Mak aku tak sebut nama aku pun Mungkin aku ni CD satu Hak tu dah CD dua dah Doa nak amin dah Bawa aku bangkit Esok malam aku nak tunggu Malam esok tu dia tunggu waktu malam, mak dia solat malam dan dia berjaga. Mak dia lakukan solat dah habis, mak dia mula baca doa, dia duduk tunggu. Mangkuk ayung enggak, ha? dia tak payah. <gul> dia duduk tunggu ya. Bila dia duduk tunggu, Sampai mak dia baca doa? Bila mak dia baca doa, satu-satu-satu dia rekod rakam. Dia duduk, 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 duduk perembang dengar. Dia duduk bang dengar. Dia, mak dia sebut, sampai dekat doa tu pun sama. Ya Allah, jadi kalau anak, apa ni, kawan anak aku ini, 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 baik, salah semua. Tapi mak dia tak sebut nama lah Main malam ketiga. Sebab dia fikir, mungkin malam ni kot, mak aku selang seli. Malam yang selepas ni, mungkin mak aku baca. Masuk malam ketiga, dia buat benda sama. Mak dia baca doa pun sama dan mak dia tak sebut nama dia. Dan disebabkan mak dia tak sebut nama dia, apa dia buat tuan-tuan? Dia bangkit keluar daripada bilik dia. Dia terpah masuk dalam bilik mak dia. Dan dia terus beritahu dekat mak dia, mak adalah satu orang yang tak berguna. Dalam keadaan mak dia duduk di atas tikar sejadah. Mak dia terkejut. Masih lagi berbekas tangisan di empangan kelopak mata ibu dia. Mak dia tanya, kenapa We, anakku engkau mengatakan begitu? Saya dengar mak baca doa tiga malam, Mak. Mak jangan ingat saya tak hati apa, Mak. Saya dengar mak baca doa tiga malam dah. Ni malam ketiga. Mak baca doa malam ketiga, Mak tak sebut pun nama saya. Malam kemarin, Mak baca doa pun Mak tak sebut nama saya. Malam yang ketiga hari itu pun, Mak tak sebut nama saya. Apa masalah Mak dengan saya? Apa salah saya dekat mak? Sampai mak tak mau sebut nama saya dalam doa mak. Maka mak dia kata, Wahai anak aku, yang aku sayang. Sesungguhnya aku berdoa kepada Allah. Supaya kawan-kawan engkau terdiri daripada orang-orang yang saleh, Orang-orang yang baik. Orang-orang yang pintar. Kenapa? Engkau adalah anak aku yang bakal aku lepaskan ke dalam kolam persahabatan dengan anak-anak ini. Kalaulah mereka baik, maka engkau akan jadi baik. Sekiranya engkau berkawan dengan mereka dan mereka tidak pernah mendapat kebaikan, aku takut-takut engkau juga akan tenggelam dan hanyut dalam kerosakan. Kerana itu, aku berpegang pada, pada, perkataan Nabi SAW yang menyebutkan, لا يؤمنوا أحدكم حتى يحب بالي أخي ما يحب بالي Maksudnya, kita kena usaha untuk jadikan, bukan tegak kita saja baik. Kita juga kena pastikan segala lorong, segala corong yang ada kaitan dengan kita juga duduk dalam mimbar-mimbar kebaikan. Tak cukup dengan kita seorang baik. Letih tuan-tuan. Esok jadi macam Nabi Yunus. Nabi Yunus AS meninggalkan kaum dia. Kenapa? 30 tahun berdakwah. Berapa orang ikut? Tiga orang. Ni pergi kuliah mata ni. Tiga orang tu eh. Bukan kata tiga orang tu duduk satu tempat tak. Dia pergi sini tiga orang tu juga. Pergi sana tiga orang tu juga. Sampai lah. Dia cari jalan, dia kata tak boleh, tinggal ya, bang. Maka bila disebutkan dalam tafsir Ibn Qasir, Nabi Yunus AS, Yunus bin Matta, keluar meninggalkan tempat yang dia dakwa, Allah Ta'ala takdir tentukan melalui satu perjalanan yang begitu mengerikan. Dan dia akhirnya ditelan oleh ikan. Dan bila mana disebutkan tenggelam oleh ikan, dan dia cuma berharap pada Allah Subhanahu Wa Taala pada kalimah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dan akhirnya dia dilepaskan, dibebaskan oleh Allah Azza wa Jalla wa Ala. Dan kata ulama, kenapa begitu? Kalau kamu jadi orang yang berdakwah, jangan pernah putus asa. Tak kira lah berapa orang ikut kamu, tak kira lah orang yang suka kamu, tetapi selama mana kamu adalah orang yang menyampaikan kebenaran, tetap kekal kental pada jalan itu. Tak pernah tak, tak perlu takut. Yang perlu kita ingat, bumi, dunia ini, dunia ini adalah tempat Nabi Ibrahim dibakar. Dunia ini tempat Nabi Yunus ditelan ikan. Dunia ini adalah tempat Nabi Musa dibantah dan diperangi oleh kaum dia sendiri. Dunia ini adalah tempat Nabi kita, Nabi Muhammad SAW dilemparkan batu bertubi-tubi sehingga luka berdarah. Dan kita nak dunia ini baik-baik saja. Macam mana kita nak duduk dalam kelompok itu. Maka bersedia. Lina beluakum. Kita pasti akan ditimpakan dengan ujian. Cuma perlu untuk sabar dan juga syukur pada setiap pedal kayuhan kehidupan kita. Kerana kita akan menuju kepada Allah dalam ketetapan dan ketaatan. Bukan pada kadar kemaksiatan Kerana itu kita kena banyak berdakwah, bukan mendakwah. Nanti akan ada kawan-kawan kita yang mungkin uh, kurang hadir ke surau. Tiba-tiba dia main. Kita jangan duk piusha dari bawah. Kata dia ni, biar betul. Tengok jam. Ni bukan Ramadan. Ha, Masa apa? Leletuk kadar semalam. Tak pernah main ni main. Kan? Bila dia pun main tu, kalau kita tak pernah nampak, rai ke lah yang sepatut badan. Tapi jangan rai lebih-lebih pula. Kawan ni tak pernah main-main-main, kita pun buat perumahan diumumkan ketibaan nama saya sekian yang tidak pernah hadir ke masjid sejak daripada tahun 86 berikan tepukan punggah malam itulah. malam itulah. nah sebab tu jangan kita duk mendakwa jangan kita mendakwa dan yang terakhir kata Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu lah syaitanin yaftinuhu syaitan yang senantiasa memfitnah kamu Syaitan dia punya fitnah kemuncak dia bila? Bila dia membaca khutbah di dalam neraka jahannam. Yang mana mimbarnya dibuat daripada batu dan kayu api neraka. Bahan bakarnya adalah manusia. Dan ketika itu kata Allah subhanahu wa ta'ala. Ia disebutkan kata ulama' sebagai satu khutbah yang menyesakkan dan menghayat hati. Siapa-siapa dengar khutbah tu semua akan jadi sedih dan kita minta lindung moga-moga kita tak tergolong dalam golongan yang mendengar kutubah tersebut kata syaitan kepada semua ahli neraka dia kata dia bukanlah yang mampu untuk membuatkan kita ni jadi orang yang buat benda jahat dia cuma habaq dia cuma ajak dia punya dia cuma seru atas kita nak pilih buat baik ataupun tidak kita ni sebab tu kena jaga kena kekal kena kental kena tahan kena survive supaya kita jadi orang yang tahu betapa hidup ini pasti akan dapat balasan misqala dzarrah pada setiap benda baik dan juga benda yang tak baik. Jadi kalau orang tu beriman, dia tahu dah kehidupan dia nanti akan berdepan dengan timbangan mizan. Dia tahu kehidupan dia akan berdepan dengan titian sirat. Dia tahu kehidupan dia akan berdepan dengan segala macam kesusahan yang akan dimulakan sejak daripada alam barzakh. Bagaimana golongan manusia kata Nabi SAW yang saleh masuk dalam masuk dalam kubur Datang malaikat muka nakir. Selepas benda malaikat ruman. Kalau ikut dalam Quran Allah Ta'ala sebut ada satu malaikat dia akan datang dulu. Dia akan minta kita koyakkan akan sedikit daripada kain kafan dan ditulis apa saja amalan yang kita ingat. Dan kemudian kain kafan yang ditulis itu akan dikalungkan di atas tengkok kita. Dan kemudian baru lah datang malaikat muka nakir. Malaikat muka nakir kalau orang tu soleh dia akan tanya jawapan semua dah habis. Bahkan ada juga dalam riwayat Imam Ahmad bila mana malaikat turun, malaikat tak boleh tanya apa. Sebab amalan duk pulun, duk tolong jawab. Dan akhirnya, diletakkan dia ni adalah ahli, ahli syurga. Dan daripada saat itu, orang soleh dia akan dipaparkan. Bayangan ganjaran yang dia, dia bakal miliki di syurga. Dia akan nampak depan mata dia. Sampai disebutkan kalam dia. Dia beritahu dekat malaikat yang mati ni. Dia kata, wahai malaikat, hantulah abang kat adik-beradikku yang ada atas dunia tu, mati cepat sikit. Pasal dalam dalam kubur ni syok. Dalam kubur ni lagi syok. Daripada duduk atas dunia orang ni. Sampai tahu tu. Namun begitu kata Nabi bagi orang yang gair salihah. Orang yang tidak salih. Masuk saja dalam tu. Maka dia akan dibentak-bentak oleh malaikat muka dan akhir. Tak boleh jawab. Bila tak boleh jawab maka akan dipukul dengan mirtaqah minal hadid. Satu penukul. Orang pening panggil mertun. Mertun tau mertun. Orang pening dia semua short form. Mertun datang daripada perkataan hammer tool. Tapi pasal kita tak sebut semua, kita panggil mertul. Lah jadi mer, mertun. Kita panggil yak menet, kita tak panggil yak lemonet. Betul? Kan? Kami tak panggil stop, kita panggil op. Kan kalau kita tahan kereta, stop, stop, masuk berhenti kan? Tapi pindah dia tak ambil ST. Dia cuma ambil OP belakang tu Ya. Lepas tu bila tahan kita kata op, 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 op pun berhenti, stop pun berhenti. Maka kalau orang tu yang tak soleh dalam kubur dia akan kena tibai dengan mertun daripada besi bainal azanain di antara dua telinga menyungkuk masuk ke dalam dan kemudian akan ditarik sebab pada tukul tu diikat dengan rantai dan kemudian ditarik dan ditanya tarik ditanya tarik ditanya dan dipukul terus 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 sampai bila sampai kiamat sampailah ditiup sangka kala pertama kemudian ditiup sangka kala kedua beza bandingnya 40 tahun perjalanan tiupan sangka kala pertama sangka kala kedua lepas pada tu barulah berhenti Cuma ada sebahagian dalam riwayat Imam uh, Imam Ahmad dan juga Ibnu Majah menyatakan ada orang ni duk kena pukui, kena pukui, kena pukui tiba-tiba malaikat tak pukui. Masa duk dalam kubur. Sampai nak abang kata terjuh tak terjuh Ada kali tanya kat malaikat, "Awak tak pukui pukui ah?" Ya. Kan dia kena rembas daripada hari pertama, kena rembas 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 sampai satu hari tak rembas. Eh, siapa tak rembas? Pukui ah, ya, Awak tak pukui. Kena duk pukui ingat ya. pukui ah. kata macam mana aku nak pukui? di atas dunia tu ada orang duk doakan hang. Siapa dia? Anak cucu cicit hang. Yang duk baca doa Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhum kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Betul ke lah orang main bab kata tak boleh doa kepada orang mati? Dia mengisytiharkan perang dengan surah Al-Hasyr ayat 10. Allah Ta'ala sebut Orang beriman, dia akan doakan kebaikan bukan tegak pada dia. Orang yang dah mati meninggalkan dia dengan iman pun dia doa. Dan orang tu bila mana dia doa untuk keturunan sebelum pada dia, malaikat yang sedang menghentam pukul akan berhenti. Senyap tak kata apa. Sebab tu, kata Syekh Muhammad Al-Ghazali, hakikat orang yang salih adalah orang yang senantiasa mengekali, mengucapkan doa. Rabbi raham huma kama rabbayani sagira. Rabbi raham huma kama rabbayani sagira. Sebab hakikat anak soleh. Yang Nabi sebut tiga amalan tidak akan terputus. Sedekah jariah, ilmu manfaat dan juga anak soleh. SIA. Inilah bekal. Saya panggil siang. Tau siang. SIA. Tau SIA. Ya. SIA. Eh? Sedekah, ilmu manfaat, anak soleh. Macam mana anak soleh? Yang mendoakan mak bapak. Jadi syarat nak jadi anak soleh mesti doa selalu. Sebab tu kita kena faham betapa syaitan tidak pernah berhenti. Dan dia tidak pernah perlu kepada mati. Yang akan menghadap kematian kita, yang akan menghadap keletihan kita, yang akan menghadap kepenatan kita. Maka hiduplah dengan lillah, pasti tidak akan lelah. Hidup kita dengan tujuan kerana Allah, kita akan duduk dalam lebayung kebaikan ketaatan tanpa diberikan setitik mahupun sekelumit kemaksiatan. Namun, disebutkan kata manusia, Al-insan la yakhru minal khata' wa nisyan. Tak akan dapat lari pada silap dan lupa. Justru kalau kata kita ni masih lagi terlibat dalam segala macam nilai-nilai kemaksiatan usahalah untuk tanggalkan kerana rugi bagi orang yang memperhebatkan ibadat tetapi dalam masa yang sama tidak mampu untuk menanggalkan maksiat moga-moga itu yang terakhir daripada saya sebab saya pun diberikan pesanan dia dalam ceramah ni dia kata kalau jemaah dah tengok tiga muka mau berhenti bang saya pun baru tengok muka katlah satu muka saya tengok kalau dia tengok muka jam dia tengah dengar ceramah tu, dia tengok muka jam. Yang tu mau berhenti ya. Itu isyarat pertama. Isyarat kedua, dia mula tengok muka pintu. Kan? Dia tengok muka pintu sampai duk tepuk dia punya lutut tu. Itu mau faham. Ya. Itu mau kena berhenti ya. Yang ketiga, last call. Kalau dia dah mula tengok muka kawan. Ya. Boleh faham? Dia kali tengok muka member dia, dia buat kening. Dia duk angkat kening. Kita tahu, dia angkat kening tu, syakap tiga rasa. Kawan dia pun pula angkat pula hidung dengan kening. Dia tahu, kailan ikan masin. Lepas tu dia buat palau tu sikit, sambil belacan dengan telur dadar, jangan lupa. Kita tahu, kita tahu. Jadi bila dah tiga tu, makna kata kena berhenti lah. Jadi saya pun tidaklah untuk menyambung panjang. Cumanya Alhamdulillah pada malam ni tak ada lah siapa lena. Cuma kalau ada lena, saya nak kongsikan pada tuan-tuan yang mungkin kadang-kadang ada ruang untuk menyampaikan ceramah ataupun syarahan. Bila kita duduk ceramah, kita duduk syarahan, ada orang lena ada satu kalimah yang boleh membuatkan mereka terjaga. Dan kalimah ini adalah kalimah yang begitu baik dan hebat kerana saya banyak kali gunakan dia. Bila kena ceramah pukul 2 sampai pukul 4. Kalau petang kena ceramah memang saya akan guna kalimah ni lah. Kalimah dia adalah wabillahi taufiq wal hidayah. Hak lena nanti bangkit. Dia kata ustaz ni lama kan dia lena. Lepas tu dia dengar wabillahi taufiq dia pun bangkit. Habis dah. Habis pun hanglah tidur. Ustaz tu baca benda tu nak bagi hang jaga, bukan nak tutup lagi, okay? kan? Jadi saya mohon maaf kalau kata ada kesilapan, kesalahan bahasa, uh, Teguris bicara, terlajak kata terasa di mana-mana dan sebagainya, saya minta maaf banyak pada ujung mulut sampai ujung nyawa. Dari jauh menjunjung duli, dari dekat menjunjung sembah. Mohon maaf sudah diberi kalau ada silap dan salah. Terima kasih kepada pihak surau Nurul Iman, Taman Lembah Bujang, KRT untuk jemputan peluang dan juga ruang diberikan pada asalnya untuk Ustaz Al-Fadhil Haji Ustaz Luqmanul Hakim. Namun atas dasar ketentuan Allah Azza wa Jalla jualah kita dipertemukan pada malam ini dan atas ketentuan Allah jualah kita dipisahkan. Moga kita mohon pertemuan kita diberikan berkat, balik kita beroleh rahmat. Kalau ada kebaikan, mohon tolong sebar -lebarkan. Kalau ada keburukan, mohon tolong jauhkan. Bak kata pepatah, sedap makan dikunyah kunyah-kunyah sedak kata diulang-ulang, jika buat kerabu perut, jangan diperah limau perut kalau baik, tolong ikut jika buruk, jangan diturut. terang malam bulan purnama, putri raja membaca hikayat walau tak lama masa bersama, moga dikenang sepanjang hayat limau manis masak di tangkai, jatuh sebiji menimpa kayu, pantun dah habis masa dah sampai, saya mohon berundur dulu akhir kalam, saya doakan tuan-tuan semua mendapat syurga tertinggi di sisi Allah Azza wa Jalla wa'ala, amin Nanti tuan-tuan semua akan masuk syurga. Ha? Amin. Bila tuan-tuan duduk dalam syurga, tuan-tuan carilah saya. Nah, ha? Mana dia hak budak kecil, janggut-janggut tu. Afif Fidon tu. Nanti Allah Ta'ala akan congkeh keluar benda neraka, rantau neraka mana pun. Untuk dudukkan dengan tuan-tuan semua. InsyaAllah. Jadi akhir kalam daripada saya. Terima kasih uh, untuk peluang dan ruang yang diberikan ini. Sekali lagi kepada semua pihak yang terlibat. Dan uh, Sekecil-kecil ikan pasti ada isinya, sebesar-besar ikan pasti ada tulang. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azhim li wa lakum wa lisa'iril wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh fayafudzal mustaghfirin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.